Tengok Amar cecok suri dulu. Tengok Amar cecok suri dulu. Tiga. Oh, nice. Welcome to the club, baby. Oh, kosong. Nice. Mana aku nak hijau. What's up, Malaysia? Back again with me, the realest guy in the room. How you guys doing? Apa kabar korang semua? Aku harap korang dalam keadaan sihat walafiat. Amin ya rabbal alamin. So, hari ini aku akan main satu game yang cukup famous di saat perintah kawalan pergerakan ini, iaitu Plato. Bagi korang yang tak tahu kewujudan game ni, korang know. Game yang kita orang main sekarang ni ialah Bankroll. Sebelum kita masuk ke video, aku nak korang tekan butang subscribe dan butang loceng supaya korang tak terlepas bila aku upload video baru di channel ini. Korang nak tahu macam mana main game Bankroll ni? Saksikanlah. Lameng. Banyak ke ni? Nama kita Angelico dua-dua. Semua dek, bilik apa? So, bau bilik berapa? Beli kau ni. Beli ojek tu. Oh, kena dia riak. Ojek nak makan lah kat tu ke? Tapi tak dekat gua ni. Aduh. Pusing eh. Oh, ah, kena Jakarta dia. Ulu, tu sibuk aku dah. Tak sih, kau kau ni tu. Oi, kat mana aku layar? Di kanan, telefon kanan. Potong. Ano, mak. Potong. Lagangin dia. Allahu Akbar. Lagangin. Aduh. Kecek, kau nak dugah semuanya. Tolong, kak. Beli. Bayar. Mah buat ajak lagi. Steady. Eh, tak ada TV pun tak ada, kita sudah ajak buah. Eh, nampak bila kasut dia pasal kita pun rasa tak sedap dah. Kita. Lah kasut dia papeng kan, Mak? Dia rasa tak sedap. Aduh, selu ni. Eh, kau tu je. Oh, alo, bila masa aku nak beli ni? Gana? Brooklyn Nine-Nine Jadi ha, Brooklyn Nine-Nine. Jadi mak, yo nakal bodoh. Oh, Brooklyn Nine-Nine. Yo. Tapi, kejok ha, cara you selesai masalah tu apa. Lucu oh. Ada cerita tu. Wah, punya potong. Okey, ada piti, potong. Boleh-boleh buat. Payah. Boleh. Ay, banyak piti yang ni direct pakai di direct. Aduh. Direct line, direct. So, luar ingat. Bayar ke? Ah, itu kat tempat apa? Tak ada lagi. Okay, so kena beli dulu. Baru boleh nak tukar tempat. Molek ni. Bim. Oh, Allah. Banyak pitih ya. Oh, bosso. Dia tak boleh hotel tadi. Bani. Oh, Alay. Mimo, so beli nak sapa, beti banyak. Tak apa. Kali ni kita makan kat London. Tak lepas. Oh, lepas. Beli deh, Pas so. Alah. Abali. Oh, sudah ayoi. Lorak tu. Mana tu? Lorak. Ush. Tejah budak dua macam. Tiga. Anjir lah. Dua, tiga, empat, lima. Tejah lima sekali. Tejah mah. Kena potong mah. Ya. Kita main jenis hitam motor. Tak lima. Macam tu. Tujuh. Tujuh boleh ke tujuh? Allah. So. Siapa nak jual habok kita? Habok tu. Wih, lo. Paruk ogok nak atas utility. Beli. Tak nak sorbo tiga. Asik. Sedap lah. Sedap duduk lah.
gila nak kena poteng, nak kena poteng. Yo poteng roti pun sajalah atas ni. Tak kita beli ni lah. Hai, nak modal tu kagak pengen mak ni. Jahat ya. Ini Toronto Toronto mana? Oh, Toronto. Maknya yang beli Toronto, mak. Dah kita beli kem eh. Lepas tu kita beli tukar, mak. Payah. Payah. Boleh so lah, pedas so aku tinggal tadi. Allah. Ah, jadi nak beli landang dengan ayak kah? Hai, si baik tak kena atas re tu. Tak lepas lagi, itu gila. Ejah, so mak dok kita biar beli dua, mak dah lepas ni. So, kau tiga. Dua, man. Oh, beli. Oh, nak tak ya beli, anjir. Nau ya beli dah, nau ya. So. Ayah. Mak so tadi, mak. Allah, so. Mana yang main sosa? Aduh. Kalau hitam mana ni? Ya, kalah. Nah, boleh nampak gaya dah. Tentu aku buat cek bank, bankrupt ha. Mana yang nak makan kita? Kita popok. Mana? Kita kan kaduh sebab kita ada pijik. Allah. No, mak. Beli dulu. Oh, fans. Teguh. Anjir, tak cukup PT. Banyak negatif tu. Nak beli Toronto ni. Beli. Jaga, mah. Tengok asyik jaga dah kan. Emo tadi. Beli, mak. Tak ada PT, eh. Meh, banyak lah pulak. Siapa ni pulak ni tengah air nak naik gegar pun dengan mak ni. Mak banyak Toronto, lho. Toronto, please. Nak naik gegar cek. Pak. Kapal aja bijak ni mak. Kapal aja wiki tu. Tapi tak habis. Aduh. 2, 3, 4, 5. Kita nak 5. Cek 2 cek. Pak lima sekali. Pak. Oh pergi tu. Mahal atas kan. Kemudian eh mahal kita dapat ada 3 pak kita. Kredit dah. Boleh hang nampak sikit. Please. Aduh. Dah rugi kita. Dah kita nak kita nasal dah. Nah, kita tak lebih nak beli London. Tidak. Allah. Sik baik. Basta dah kena tu raya ni. So. Oh, dia gambar. Yang mana lagi tempat kita ni? Sudah ni. Dia orang kata pesaingnya sehat ni. Bayar. Oh, bayar. Oi, osing dia ni. Baya. Alah, 20 hijau situ. Piti hita tak banyak mana, Alik. Ejah sikit, banyak sikit. Kita nak beli Paris ni. Aduh. Mahal ni. Balas aku. Ejah dulu Jakarta. Oh, banyak itu. Boleh satu juga. Aduh, payah ni. Aku mana ni? Ejah sedap tu, lopak. Payah ni, payah. No. Oh, shit. Ada nak nego ke? Tak boleh buka lagi. Nak beli tu. Ok, pakai habis tu. Ejah di Jakarta pun turun tu nak beli Paris. Allah. Dua mak. Makin hasil lu mak. Gitu. Anjing. Pedih 100.
Banyak bintang. Dah eh, Beijing ada Dubai, tak ada orang nak beli ke. Nak tapi tak ada peti. Ah. Itulah tanah kita mau mogoh lah. Toki Yusof. Oh, cik, peti banyak. Jangan-jangan beli pot jangan beli peri ke. Aduh. Beli. Tak ada BT je ah. Anjing sungguhlah game ni. Ah, kau kau game ni nak apa kau nak apa kau peri kau game ni. Oh, hello. Oh, bayar laku ni. Tarik ni bayar nak pun duit leh tak leh. Je pun. Oh, duit oh, telefon dia bayar. Terik ni ni boleh. Sedap dia tu. Bayar pun. Bayar ni, bayar ni. Kau kata sengit, sengit geng ni, sengit. Tiga. Pak. Bola. So, dua tiga pak boleh. Cari. Mak panik. Anjing lah. Dah ada lak dah ni. Alah reta. Pak suka apa. Mana yang ingin ada? Tak lewat apa dah, Mak. Tak lewat apa dah, Mak. Mak, Mak. Lesa ya. Oh, Mak, Mak. Aduh. Boleh, Mak. So. Hai, bahaya pokcik legend. Mak, mau pakai tu account link dengan Twitter ke Facebook, Mak? Eh? Aduh, Rambam. Ya memang nak pijak lah. Ecah, hangit, cek. Allah. Oh, rasa rondong. Tapi ya, rondong pun mahal juga lah ambil nak beli dah. Tiga. Alah lah. Payah nak nokah, cek. Beli. Beli, cek. Oh, Dodrik ni. Ah, siabuk lah. Sor 2, 3, 4, 5, nenek sekali. Oh, bijak. Beli ke? Masih, kita nak beri, kita nak beri. Mana yang dekiok kita tu? Ya. Okey tengok saja beli. Alhamdulillah tak yo apa gerah lagu. Tanah aku tak ada. Abi piti. Daddy. Ejak tu nak dua, tu nak dua, tu nak dua. Oh, beli dua tu pula. Dua. Oh, babi. Dua song. Ha, lagu mana, Cik? Cik, lagu mana? Aduh, apa kerah lah aku ni. Tekan riak ni. Tak sih, kita nak kita. Kau memang ambil Azuri. Kan? Dia nak main ayam besar ni. Oh, dia jauh banyak. Boleh. Ajar lalu. Gila, tanah aku berapa sing ya. Mega main link awak ya tu. Mana mega main link awak? Bye. Hai, mana? Aduh. Main seluar. Aduh, duk payah kau orang ya hijau. Macam ada beli Beijing ke? Tak ada. Tak ada beti, tak ada beti. Ya, mak ada nak beli Beijing tu. Mak ajak sama. Ejak sekali on Dek dek. Oh, dek lu lah. Wah lu. Ni macam macam. Payuh lain tu aduh. Nak tepuk tu ni lah. Oh, Bita tengah lagi ni tak? Oh, Bita ada lagi. So, gua 3, 4, 5, 5 pulak ni. Dah. Mana ngunggah kau? Lima apa satu lah. Ngunggah, PT tak ada. Oh, tu masuk. Dua. So.
Aduh. Oh, cik baik ada tanah kita. Eh, susah lah kita lepas lah gitu. Eh, just so, so je, so je. Oh. Ayah. Ayah. Aduh. Tiko. Oh, siap kumai kau ni. Apa je? Dek, ejak ocean, dek. Tak masuk lagi ni. Ejak ocean. Aduh. Ejak, dek. Dua apa ocean, dek? Bahaya je lah. Mak pun pak lah. Wah, kasih lu. Oh, wow. Wah, kasih. Kasih. Tiga mak. Makasih lah lu. So, dua tiga itu nak tek. Kalau pak sejeng. Eh, kalau pak sejeng. Masih tiga. Nih. Apa, muji tak ada tujuh. Kena sekat. Dua. So. Kena juga. Oh, kayu nak tepuk cek. Aduh. Kena cek. Apa nak beli Beijing ni? Lepas nak beli Beijing. Tak lepas. Beijing apa tu? 300. Waduh. Mampus dah ni. Dua. Apa gerah dah ni? Tak tu, tak layak tu. Aduh. Waalaikumsalam. Tak jasa je. Tak je ni. Dobik je tu. Dobik eh? Kenapa aku tak pijak tak gitu? Hai, nak kira itu beres. Beres ke? Oh, lasa. Mah. Okey, dah tu mah. Oh, aduh. Men, tu kakak apa men? Tahu, tanah aku sikit. Cek, ejah je, seru di kepak je. Aduh, tak ada lah ya, tak ada. Cinko. Nah, tewa cik beli lah eh. Nima. Dua. Apa gerah lah aku ni. Nanti sama, waktu pun nak potong. Biarlah aku ambil Rio tu. Habis terik pun satu sampai puluh lah setapak. Bukan kena dua tapak. Tiga ni. Apa ada saya muriak apa itu ni Hong Kong? Gila. Aku tak ada piti. Om tengok ni. Nak buah aku lah. Lapis atas mula pula. Bahaya. Eh, let's go. Si. Asyik. Pakoh je. Ocek. Pakoh je. Cek ngapa tu? Cek. Cek senyap pulak. Cek jasa je. Tolong je. So ni. So. Oh gitu. Oh alamak tu dia tukar ni mak. Anjir. Sumpah pendapat aku. Nak tukar ke apa je? Tak ada nak ambil kapal apa kita. Ya. Jasa je. Kita nak wigot sudah dia. Alah. Tapi Beijing demo ni, kita nak kapal kan. Tak boleh gerak ni. Baru tak boleh gerak. Aduh. Tekan dah tak nak gerak ni. Cek ni je. Tu tak pedih. Eh, jalah pok cek. Tiga. Aku tukar gapo ngam mak. Tanuh beli lakon dah.
Bayar. Bayar. Eh, bodoh. Kita baru buka BNJ ni, nak kapal enggak ni, tak ingat langsung ni. Bengok, tak ingat langsung nak upgrade. Oh, nak kali. Tak ingat, bengong. Eh, letak lagi. Apa nak ke? Tapi ada, sorok punca, sorok bakar. Ada bakar. It is. Nak beli ke apa lagi? Aduh. Rugi lah. Apa buat teknologi lagi? Dan nak beli ke apa lagi ni? Upgrade lah dulu. Tapi tinggal kau beli ratu nama dah bank mau lek tu. Abias je lah je. Eh. Entah. Tiu pula. Alah. Ha. Tu. Okey. Lek lu. Lek kubur ni. Ha tu. Piti aku tinggal membelah ya. Dua main. Tiga. Kita tu pun tak payah 30 kan. Mana kita tahu kita bekel. Mungkin 50 ya. Siapa bekel? Oh, bayar. Oh, bayar. Oh, sana apa itu. Bayar. Ya, tepat bayarlah kedah. Sini merah derek ni. Lain ni merah derek, lain atas kuning derek, lain bawah tu biru sikit ya boleh. Lain hijau lah hijau. Mahal. Biru mah. Biru tu. Mahal tiket. Kat sapi dah. No, stay. Mak dengar mak. Jangan fikir gapo-gapo mak. Awak yang boleh menolong saya ni. Awak tengok network saya ni. Bukan benar dah. Saya nak tukar ke Tokyo dengan awak. Saya nak Bangkok. Tokyo. Tokyo dengan Bangkok. Ha. 70 ya keping. Saya. Kalau Bangkok. Oi, mego derek situ mak. Oi, nak sabuh mak. Tidur mak derek situ. Ikut mak. Mego lah. Tokyo mak. Maha tanah ni mak. Nak pergi Tokyo ke dekat Ella tak ada lah. Cepat mak. Ni tak tukar dengan Bangkok 15 ya. Aduh. Nak sih mak. Dia upgrade 3 bot. Cepat. Wah, naik kawan-kawan. Eh jah mak. Saya financial bukan benar ni. Masa ni mak, masa ni mak. Tolong mak, masa mak. Run aja. Teke-teke kat Bangkok mak. Saya pergi Tokyo ni mak. Tengok ni mak. Teke kat Bangkok mak. Cepat mak. Teke dah. Mananya? Okay, aduh mak. Tekan mana tu? Mak tolong mak cepat mak Bangkok. Mak ambil riak meh. Riak. Mak Bangkok mak cepat. Jakarta kan. Riak. Bangku Bangkok cepat. Riak. Riak. Oh siapa? Tekan apa? Aduh, babi tu tak ni. Nanti. 880 network aku. Great lah. Bukan benar tu. Tukar lah tu. Tiga. Ayah. Bye. Aku main kau tu. Cik buruk mak. Banyak mak bitis tangan tu. Pak. Oh, cek. Gana cek? Hong Kong. Main beri ha. Ay. Amai suri ibu bergerak. Nanti tu. Eh, jangan cek. Mahal tu cek. Hong Kong je. Rugi je. Tak mau mahal je. Rugi je. Tobak je. Mana dah yuk? Anjing lah. Boleh bete. Mahal kat orang okay. Ni. Mana dah yuk? Iya, ada 100 roket tu. Hok kereta api. Aku gula ni dah kepala. Oh, mak, Beijing bani mak. Ngakapa. Eh, wah, iya tak upgrade lagi ni. Kita nak Kita Beijing kan? Kita tahu Beijing apa ni ya? Beijing. Dia dah lejur kot kita. Oh, kita simpan piti tu. Pak Day kita ingat. Pak Day. Lejah tu, dua tu. Minta dua beradik, dua tu. Neh. Oh, aduh. Comel, banyak kita. Ah, apa guna Thanos direct holding alik kiri. Pitih tak ada nak upgrade. Bayar.
Meta lah. Oh, duo. Duo. Ojo tak upgrade lagi. Ah, nak upgrade kan dah tak ada PT. Ah, dah jual-jual tanah tu. Ah, jual lah. Jual lah Bangkok tu. Apa ni? Eh, buy. Apa buy? Ya, upgrade. Oh, upgrade. Virus lagi. Madrid lah. Lupa tak jalan lepak kan. Itulah. Nak ikut buah bakar dia, apa gerah aku. Bakar dah dengar tadi. Tadi dia ada kena dah dia. Malik keking dah kena. Travel, tak ada travel ke? Tak ada. Tak ada, macam ni tak ada travel macam ni. Oh, apalah. Apalah. Eh, je tu bit eh. Paris, Hong Kong. Oh, banyak bitin mak eh. Ya Allah, dululah ya Allah. Bila piti sikit kambung. Oh, kata gangster. Oh, yang kata gangster. Oh, yang kata. Ah, bawa. Sorry, gua ligo 455. Sambil lu bawa ni. Amal. Amal. Oh, lekat ni, lekat. Tak boleh ni, kita tak boleh lekat. Bayar kita, kan? Behi dia ni. Oh, bayar kita, kan? Bayar. Hei, mahal banyak piti buat cek lenjeng dengan dua gitu. Anjing lah. Baik. Kecek lah. Malu, ya Allah. Jangan duduk kecek lah. Berapa orang tu? Dua orang. Kau nak lepas kita. Update dulu. Update dulu. So lagi. Aduh. Bank so lagi. Tak, meh. Update dulu. Oh, apa gerah gila. Baru kita calik. Cek, relax. Cek, aku tak. So, oh, mak. Kapa, mak. Eh, nak kapa? Kapa tak boleh tukar. Oh, Benji. Kapa ni suka. Kita pergi Benji. Ambil kapa apa? Kita nak kapa? Ha, boleh. Tekan kapa tu. Ha. Hai, mana ya hari. Berapa? Oh, bicho. Satu aku minta sejago ala ni anjing tu, topak lagi tu. Topak lagi tu. Nak upgrade kan noh. Oh, ecah mak gigit mak. Mak, lubang tu boleh upgrade mak. Ah, nampak. No team football. Oh, so nice mak. Nice mak. Oh. Mak dah banyak-banyak ke mak? Aku nak pergi tak boleh check lagi ni. Backing yo. Backing boleh oh my god. Oh ya dah mak, jangan backing sangat mak. Nak pergi jumpa dia lagi. Ah, mampu. Apa? Abi. Ngomong bawa kau mekosong boleh. Rio dah itu kosong tu. Tengok tu kosong tu. Weking mak tu dah apa hatu tu. Ah, bodoh lah kita ni. So, oh mampu. Ni sope. Ah, terik yang kita nak lalu ni. Tadi mah. Tene sungguh. Kata tu dengan Toronto. Mak, berling dengan Toronto. Haa? Berling dengan Toronto. Tak sih. Tak sih. Jangan mak. Pah mak. Mana yang molek-molek tu? So, berling dengan Toronto. So. Ejah sosom lagi sayang-sayang dah. Ejah dua tu, pandi tu. So. Oh, rupa. Apa kena? Oh, Beijing tu. Cek, so cek. Oi, jauh dulu. Jauh dah. Jauh. Ah, mana Rio dengan Delhi ni? Bayar. Ah, aku sedap nampak upgrade lah aku tempat ni. Maha, tak apa kebel pun. Balik. Kita pergi sahaja ni, Mak. Upgrade lalu, Mak. Beli mula, Mak, Bangkok. Tempat kemen mana? Tempat kemen. Oh, Tokyo tak ada. Tokyo ni. Tokyo tu kangen Mak ni. Ni. Aku tak upgrade Beijing. CJ mak kata. Tuh, ada tempat CJ juga dah. Dari aku. Bodoh lah Messi, tak ada guna langsung. Nak lagi. Dari aku, kita gate ni. Nak apa?
Nunggulah orang nak jerit pak kita. Janganlah dah tu. Paksa mak. Tak apa mak, depan tu awak teritori awak orang ni. Aku nak baju tu. Ada beti lagi tu. Bayar. Beli. Peti tunggu kerja lagi, tunggu mak je gitu dulu. Hai. Ya. Gila. Mampu. Jual dulu sini tu. Ini. Ada je gitu. Aduh, mana lagi kita ni? Mana lagi kita ni? Hey. Allah, tak jauh memang nak bayar. So, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 6. Mana minta untuk jeda? Ayuh, bayar ni. Ah, mana boleh lah getu. Boleh. Boleh, panah boleh tu. Boleh. Apa ha? Hei. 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 Berengak. Lalu waktu berengak. Gila kena ni. Saya tak tahu Allah lah. Ramah. Nanya wala ramah. Projek 1000. Bejap. So 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita tak boleh tak ni. So 2, 3, 4, 5, 6, 5. Allah ni banyak kamar babi. Pasal je. Pak, aduh. Lebih betul juga kita bayar kat orang. Upgrade lu, ma. Apa-apa, ha. Dua. Hijau. Bayar mula kita. Mahal lagi tu. Bayar juga. Ujung-ujung demak tu. Habis dah. Oh, nego. Tak ada nego. Boleh. Pokok tak apa dia, so. Ah, cukup dah tengok cik. Mak saya kena, saya kena aku. Au. Allah. Jaya. Wah, dah view tu memang kena air tu. Ya, boleh. Lama. Tengok mak. Awak beli, awak tukang saya tadi selamat dah awak. Ah, apa gitu ni? Cek dua. Ah, bodoh. Bucuk. Bucuk pakcik. Orang ni tak travel dulu. Nebula. Bali. Eh, ya dong. Bul bibit. Lu ama tu. Mak, eh dah bengkrak mak. Hai. Ama tu. Ama tu. Oh ne. Tak apa lah. Lega dah untuk fasa ini. Tunggu mak bengkrak ni. Tunggu mak bengkrak. Boleh. Tak ada binti. Tak ada binti dah. Bengkrak dah meh. Bengkrak dah itu. Jangan ditanya soalan tu. Awak amin eh. Walaupun demo. Boleh je. Awak amin eh kan. Mahal. Sopak awesome. Wow. Bodoh meh. Bicok dah situ. Banyak binti dah tu. Nah, teh bocik. Ribu silakak. Wuih. Nebulanya. Wuih. Allah. Oh, no. Banyaknya. Gamu lama. Gamu lama. Apa yang payuh? Mana ngalih molek tu? Mata-mata dia versi online live video. Eh jangan. Ah, backing tu. Beijing tu. Cek ejah je dua pasal. Oh, family tu nak bayar. So 2, 3, 4.
Minta part apa dah? Dua dengan limo muju. Indonesia tak ada karantin lagi ya? Amat tak ada lagi lagi nak upgrade. Darul nak dah game tak gapo ke? Deh, apa bayar? Oh, bayar. Bayar ada konsert pagar gini. Oh, oh. Saya karantin kapu ya bandar bere. Kulo. Oh, oh, makasih asih dulu. Makasih dulu. Makasih dulu. Jalan je. Bayang tengok amat jejak suri dulu. Tengok amat jejak suri dulu. Tiko. Oh, nice. Welcome to the club, baby. Oh, kosong. Nice. Mana aku nak hijau. Ah, cemak pula. Kita pakai. Mana ni? Mana ni? Nate poche. Balik. Eh, bijak dah kan tukar Hong Kong dengan Azuri hak dia. Ha, bijak dah kawe. Aku mesti nak upgrade ni tu. Ba, ya, tak nak soal lo. Ai tapi apa kau dah ubah tidur ni? Jom kita apa kau dah ubah ni? Ah, mak gua ni, mak. Tajuk amat tajuk dah. Amat tajuk dah. Okey, ejar wo. Baru wo pasal. Wo so je. Oh, oh. Mak ada. Oh, mak. Laju mak lek dia tu. Oh, jom meh. Hai. Ya, ejar je. So, 2, 3, 4, 5, 6. Minta ne deh. Wo wo so. Ne tapi 3. 4, 5. Oh, Oh, hey, bayar dia ni. Ya. Hai, segi menen ni ni. Kugel ni. Pani ada lagi deh. Ada lagi. Ada. Lagi mana tu? Lagi tinggal ke? Saya. Kita nak balas deh. Aya. Itu nga kuning ni galo. So. Baya. Idu. Baya. Mana? Muda Zoko buat cek munggula. Tak ada tiga mak ni mana. Mabu dah aku dua. Dah apa dah dua. Dua. Oh, wow. Ambil ni lah sekarang. Bayar bulok dia. Bayar bulok. Bayar bulok dia. Potong. Potong lah. Ulu. Beli. Oh, beli. Beli New York pula. Beli New York pula. Nak dia bawa ni kapitalis ni. Yes! Dua super. Ah, ada duka kau beri. Tak ada. Keso, tak ada. Main dua game tu kapo. Mak, dikau mak. My world is bright. It's hard to break. And that's so bright. Si baik, wajib. Lama saya main. Lama. Tengok 8 minit. Oi, lepas yuk gok ini jak kita selak ke. Ah, tukar. Peri, mana Peri Jakarta? Peri Jakarta mana? I stop 1, 2, 4. Eh, bijak mak Peri Jakarta tu mak. Ah, bijak kan. Ya. Dapat mu saja. Yamaha alik bawah tu. Peri Jakarta kan mak Peri Jakarta. Aja. Peri yang Jakarta. Peri Jakarta. Oh, tapi tu habis ha. Beli pas gua habis lalu. Kids cream. Apa kau dah tu? Apa nak revenge? Tak sia. Oi, payah dah tak ada tempat dah ni nak sama ni. Kita logak dek. We go ni dia we ni. Delhi. Eh, lo kena hok mo Cairo. Beli. Tak jadi kena. Oh, ada tengok situ. Situ deh. Belanda dengan Jakarta. That's normal. Kosong. Oh, cik muka gagal kuriak so. Riak dengan Zuri. Tua tu, meh.
Oh ya, dah riak dengan Zuri. Tanya mago, relax. Tak, oh, ni sekarang. Okay. Eh, tapi network emak banyak tu. Okay, eh, dah. Hey, kembali. Tadi, warrior tak. Oh, ada dah bengkok dengan Madrid lagi tinggal. Tidur. Nanti. Sorry, maaf pula tu ni. Sudahlah. Ayah. Habis lalu lah. Dua. Okay, mak jalan. Lepas cukup. Esek banyak mak esek kan? Ya lah, dia kata banyak mak. Oh, dia kata tadi lagi ke? Apa ke lambat selu? Parok tu internet pakai beko keripik je. Marok dia. Nak kata tak kena. Dua. Oh, apa yang nak pijak Bangkok? Kau dan fuck. Dewi dah nak habis ni. Mak tak sini kau beli dengan kita tak? Eh, tak kata tak kita. Panggil siapa pasal lagu? Tak ada itu dah. Eh, selu sikit lagu dah. Mu boleh selu tidak lagu ni. Bukan got tu ni, bukan ke Discord. Dah. Aku tahu siapa pasal lagu ni. Keluar tu. Eh bodoh. Kudok tu kalau aku ni. Nak tengok kudok tu beruk, nak tengok kudok tu. Aku nak kena cut pula video ni. Ada lagu orang tak? Malik muak tu meh. Aku rekod ni. Ha, rekod. Copyright tak ada, copyright. Beli. Oh. Tak ada lah ke situ. Apa gerah pokok cik. Tak ada lah ke. Aduh. Allah. Kaya. Apa gerah pokok cik. Upgrade dulu apa-apa ha. Upgrade New York tu. Teddy mak. Bangkok tu. Bangkok lah. Baru. Madrid. Ay, tempat pijak derek tu. Oh, nice. Kali lagi. Dengar awak bakal habis tihnya awak bakal. Sage. Salah pergi ke Toronto tu. Backing molek tu. Aduh. Ah, gua nak Jakarta dengar Jakarta Berlin kan? Jakarta Berlin. Saya dah tak sempat ke catch je. Allah Akbar. Sikit lah pita aku. Oh, benda jemak dah nampak benda kau network je ni. Mak tak boleh upgrade dah tu sampai 95 tu. Boleh hati mata. Upgrade lalu. Maya. 3 bro. Okay, saya upgrade lah tu. Oh, jolah lah. Baru yolo bayar dulu. Jalan ni. Apa tu? Tengok tu. Neraka depan tu. Ha, tu dia. Tu. Ambil tu. Nah, tukar. Dah tak kata mana Jakarta. Oh, ya tengah je. Kegah je. Jakarta Mary, ada Jakarta Mary. Bukit Seni je.
Oh, Allah dah kata very saya dah ni tu. Weh, Berlin mau ambil London lah. Ambil ni eh, Delhi. Weh, dia Berlin ambil London dengan Paris tak asing lah. Ya lah, Amir. Ambil London, Ma. London? Oh, London. London dengan Paris tu kah? Tak boleh. Tak boleh. Kena dah kau pakar tak setah si Wee. Tempat besok. Kena dah kau pakar beri tu. Kena tu pulut habis. Tak ada bengkrak habis hanyi tu. Nak suruh tidur. Eh, bulu hati dua pun. Gila banget. Paling besar beruk. Bengkrak ini hidup eh. Kalau jigit. Alah tu. Boleh. Boleh pergi ingat tu. Ha, ah, cek. Oh, cek berhati-hati tu. Dua-dua so, cek kan cek. Bijak dah tu. Dua-dua so. Jadi, cek. Layar dulu. Oh, dah payah sama. Nah, cek lagi. Ya, go buat cek ni. Hei, lihat juga. Superbot juga buat cek ni. So, so. So, wow, yeah! Selamat. So, dua, tiga. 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 So, so. So, dua. Tiga. Dua. No, juga. Oh, juga, mak deh. Buat lain, eh. Lama nak boleh habis tak ya ni. Tu je mak tak lama dah tu 300. Kalau aku bayar habis. Bayar pay kau habis aku. Oh tu gemar lah. Tak lama dah tu. Aku bayar bank kau habis. Benda je mak. Tapi tak bank kerak lah. Isiah tak bank kerak lah. Allah. Bank kau tu. Bank kau tu. Dulah sebut hanya. Benda je mak. Tung. Oh, wujud tak main gerak. Tolong kamer. Aduh. Eren, mak. Ada pemenang, eh. Eh, just screenshot masih lagi. Mak ngambak.